agama, budaya bagi semua kaum dalam negara dan negeri kita. Jadi tuan-tuan, lihat saja contoh di negeri Selangor. Apabila kita berjaya, insya Allah di Putrajaya menjadi bilik kita. Boleh? Tuan-tuan, jangan lupa supaya kempen terus. Kempen hari ini. Kita nak sokong siapa? Kanan-kanan. Mana bendera Parti Keadilan Rakyat? Boleh? Siapa? Untuk menumbangkan UMNO dan Barisan Nasional. Kawan-kawan, lawan tetap.